niat untuk keluar melarikan diri, tetapi saya simpan saja kerana saya tahu bukan mudah nak keluar. Banyak dugaannya kan. Dengan kita tidak ada SPM, kita tak ada modal nak berniaga, kita tak ada rumah pun, kita nak pergi mana. Mak ayah pun dalam jemaah juga kan. Tapi saya sudah menyimpan banyak perkara yang menjadi keraguan dalam jemaah. Tapi bila nak keluar tak boleh. Okey, baik. Saya lahir tahun 92. Okey, dan Al-Arkam diharamkan pada tahun 94. Dan sehingga daripada saya lahir tahun 92 hinggalah pada tahun lepas, tahun 2023, saya barulah keluar daripada komuniti Ikhwan, ataupun nama terkininya ialah GISBH, Global Ikhwan Services and Businesses Holdings. Saya berada dalam komuniti ini sehinggalah pada tahun 2023, iaitu kira-kira setahun sebelum GISBH difatwakan sesat lagi sekali lah. Okey, ini sudah setahun lah saya keluar daripada GISBH. Jadi kerja saya sekarang ialah sebagai pemandu e-hailing. Oleh kerana itu sajalah pekerjaan yang mudah dan cepat untuk saya secara keluarga, kerana semua maklum bahawasanya dalam GISBH tidak ada ikut pendidikan arus perdana, tak masuk ke sekolah kebangsaan seperti biasa, tidak ada SPM. Maka apabila tidak ada SPM, kita tidak ada bekalan apa-apa untuk kita bekerja, dan juga tidak ada diberikan sembarang gaji semasa dalam GISBH, maka kita tidak ada modal untuk nak berniaga, modal berniaga walau bentuk perniagaan apa pun. Jadi saya melihat perkara yang paling mudah ialah membuat kerja sebagai e-hailing. Itulah kerja saya sekarang. Mak ayah dikahwinkan juga dalam Al-Arkam. Mak saya masuk dalam Al-Arkam ketika dia belajar di U. Ayah saya pun begitu juga, dan mereka dijodohkan dalam Al-Arkam. Jadi sehinggalah sekarang saya juga sudah berkahwin. Anak-anak saya juga dalam komuniti ini, duduk di asrama-asrama yang dikatakan asrama anak yatim itulah. Jadi maksudnya sudah generasi, kalau anak saya itu generasi yang ketiga, dan dah sampai, ada yang sampai ke generasi yang keempat. Setiap perkahwinan dalam GISBH memang disusun, bukanlah atas pilihan sendiri, disusun oleh kepimpinan. Terpaktur kita yakin penyusunan daripada kepimpinan adalah satu keberkatan. Maka walaupun seseorang itu berpoligami, tetapi itu bukanlah atas pilihannya sendiri, tetapi atas susunan kepimpinan. Bila kita berkahwin, memang akan ada gambar calon yang diberikan kepada kita, sama ada kita setuju ataupun tidak berkahwin dengan dia. Sekiranya tidak setuju, mereka akan cari lagi calon yang lain, sehinggalah kita setuju. Jadi begitulah sistem perkahwinan dalam GISBH. Saya kahwin seorang saja, walaupun perkahwinan poligami dalam GISBH, tetapi tidak ada menjadi masalah untuk beranak ramai. Kerana apa? Anak-anak semuanya duduk di rumah-rumah kebajikan anak yatim. Ayah tidak perlu menjara keluarga, tidak perlu menjara isteri. Kalau ada ramai isteri, tak perlu menjara isteri. Kerana apa? Masing-masing duduk di asrama. Kalau walaupun dia tu sebagai seorang suami, kan, dia duduk di asrama lelaki walaupun dia suami. Kalau ada isteri, dia duduk di asrama perempuan. Makanan semuanya ditanggung. Ada satu dapur bandar yang akan masak untuk semua staf ikhwan. Perkahwinan dalam GISBH, sama ada monogami ataupun poligami, semuanya disusun oleh jemaah lah. Tidak ada seorang pun yang boleh memilih ataupun merasakan diri itu layak untuk poligami. Biasanya, sekiranya seseorang sudah memegang tanggungjawab yang lebih besar dalam jemaah, maka dia akan dinaikkan nama lah untuk berkahwin, untuk berkahwin lagi, untuk berpoligami. Biasanya macam tu. Mungkin dia pegang sebagai jawatan pengurus, ataupun sebagai setiausaha zon, setiausaha kawasan, ataupun barisan board, BOD, ataupun pengarah zon, ataupun ahli lembaga penasihat. Sekiranya dia sudah memegang jawatan yang lebih, dah diberi kepercayaan, maka jemaah akan minta dia untuk berpoligami. Begitulah. Dalam jemaah ini tidak ada keputusan sendiri. Semuanya dilibat dengan kehendak pemimpin, sebab kami percaya bahawasanya pemimpin itu adalah satu-satunya sumber keberkatan. Jadi memang apa sahaja, lebih-lebih lagi sesuatu yang sangat besar, iaitu perkahwinan, memang sangat-sangat disusun.
Bukan setakat itu, malah contoh kalau suami duduk di asrama, isteri duduk di asrama, pertemuan suami isteri tu diberi jadual seminggu 2 kali. Untuk hubungan biologi antara suami dan isteri. Itu pun disusun. Contohnya dapat jadual hari Isnin dan juga hari Khamis. Jadi pada contoh kita ambil hari Isnin, petang Isnin tu dah keluar jadual. Masuk dalam bilik mana. Jadi setiap minggu bilik tu tak samalah, ikut tempat kan. Jadi nak pergi ke mana, berjumpalah isteri di situ. Lepas subuh keluarlah balik, masuklah ke premis masing-masing. Jadi kami percayalah bahawasanya kata-kata pemimpin itu, setiap kata-kata itulah satu bentuk keberkatan yang mestilah kita ikut sami'na wa ata'na. Tapi bilik itu tak tentu. Tidak ada bilik tetap. Kita tak boleh terus pergi ke bilik itu pada jadual kita. Sebab jadual tu berubah biliknya, berubah tempatnya. Jadi kadang-kadang jadual tu pun, itu pun sendiri berubah. Biasanya jadual kita contoh hari Isnin dan hari Khamis, dia boleh je berubah. Selasa ataupun hari Khamis. Tengok pada sesiapa orang yang diamanahkan yang boleh pegang handphone, kita akan cek dalam tu jadual. Sebenarnya jadual akan diupdate lah. Dan bukannya semua orang yang dibenarkan pakai handphone Android. Macam saya sendiri pun tak dibenarkan pakai. Kalau lelaki boleh dibenarkan pakai handphone yang T310 tu, yang tidak ada Android, tidak ada internet. Itu bagi yang suami lah. Kalau yang perempuan langsunglah tak dibenarkan, boleh. Tetapi yang boleh pakai handphone Android ni ialah mereka yang sudah ada tanggungjawab. Istilahnya kepimpinan. Dah diberi kepercayaan. Memegang jawatan sebagai pengurus dan sebagainya lah. Okey, pertamanya saya melarikan diri adalah saya sudah lama menyimpan niat untuk keluar melarikan diri, tetapi saya simpan saja kerana saya tahu bukan mudah nak keluar. Banyak dugaannya kan. Dengan kita tidak ada SPM, kita tak ada modal nak berniaga, kita tak ada rumah pun, kita nak pergi mana. Mak ayah pun dalam jemaah juga kan. Tapi saya sudah menyimpan banyak perkara yang menjadi keraguan dalam jemaah. Tapi bila nak keluar tak boleh. Saya ada pertama lah kali ingin keluar daripada jemaah, tapi dihantar ke pusat latihan. Jadi apabila mau keluar, memang kena buat rancangan dengan sebaiknya. Makan tahun juga, sebab kita nak cari modal, nak deposit rumah pun dah berapa. Sedangkan dalam tu gaji pun tidak ada, tidak langsung boleh menyimpan sebarang wang lah. Jadi kenapa saya keluar? Antara benda yang saya simpan ialah saya rasa ragu-ragu dengan makanan yang dimasak oleh dapur bandar dalam jemaah ikhwan. Okey, kerana makanan tersebut ialah dimasak, tetapi berasnya, lauknya diambil daripada rumah-rumah kebajikan tu. Kadang-kadang saya sendirilah yang diminta untuk bawa van, pergi ambil beras kan. Sedangkan rumah-rumah itu ialah rumah dipanggil rumah anak yatim, contohnya rumah sekian-sekian, menaungi anak yatim dan juga asnaf. Jadi dah bercampur bau dah. Kan, makanan untuk anak yatim dan juga asnaf tu. Dan dengan anak-anak tu pun mengaku juga sebagai anak yatim bila mana pergi program jemputan. Maka bila dapat beras itulah yang dihantar ke Ikhwan Mat ke untuk dijual balik dan juga dibawa pergi ke dapur untuk masak kan. Bila saya makan hari-hari saya terfikir, saya rasa syubhat ni. Saya bukanlah anak yatim, anak saya pun bukannya anak yatim, anak saya pun pernah tanya saya juga. Antara soalan dia ialah, ayah, Ustazah kata tak boleh menipu, kenapa Ustazah tipu? Saya bertanya balik, kenapa? Ustazah tipu apa? Ustazah cakap dengan penyumbang, kami ni anak yatim, kenapa Ustazah cakap macam tu? Jadi itu antara satu perkara lah daripada berbagai lagi. Kenapa saya nak keluar? Sebab saya risau dengan apa yang saya buat selama ni dalam ISBH. Walaupun saya difahamkan sejak daripada kecil, hari-hari ada kuliah dalam sekolah di ISBH kan? Tetapi bukannya mudah nak tersedar benda-benda yang macam ni sebab dah ada ditubi hari-hari. Tapi akhirnya yang penting walaupun saya takut dengan di suasana di luar jemaah kerana telah dimomokkan benda yang begitu negatif, tapi apa yang penting saya yakin saya cuba meninggalkan keraguan. Saya tidak tahu di luar suasana jemaah tu macam mana kan, dimomokkan sekular, susah nak hidup, tak ada Tuhan, tak ada perjuangan Islam, orang awam kita ni orang yang berjuang kan. Kita rasa risau duduk di luar suasana jemaah, tetapi apa yang saya yakin, saya meninggalkan keraguan apa yang saya rasa. Jadi banyak dalam jemaah ni banyak yang saya rasa banyak keraguan-keraguan. Tapi keraguan ni bila saya tanya dalam jemaah, ayah pun dalam jemaah juga, mak pun dalam jemaah, guru-guru pun dalam jemaah, pemimpin pun dalam jemaah. Setiap kali bila saya bertanya soalan pada mereka dan akhirnya saya dapat jawapan yang sama, yang cenderung ke arah mereka. Akhirnya susah untuk nak terfikir benda-benda yang berbeza lah. Handphone pun tak boleh pakai, tak ada sumber maklumat yang lain.
Tapi akhirnya saya keluarlah juga semata-mata nak tinggalkan keraguan. Daripada sudut agama, mula-mula bila saya keluar, saya tidak ada masalah dengan keyakinan yang difatwakan sesat. Ketika saya keluar, saya masih yakin lagi. Saya masih yakin lagi bahawa apa yang mereka buat tu tak betul. Jadi bukanlah kerana saya keluar itu kerana ajarannya. Apabila saya keluar, saya mendengar pelbagai pandangan alternatif tentang ajaran mereka itu, baru saya nampak, ini dah jauh beza ni. Dah sangat-sangat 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 inilah kan. Jadi pada asalnya saya keluar bukanlah kerana itu. Tapi akhirnya baru saya difahamkan sikit-sikit kenapa sebab ketika dalam tu mereka ada hujah Al-Quran dan hadis juga untuk membenarkan ajaran mereka itu. Hujah-hujah mereka pun bukannya bukan yang lah. Mereka ada hadis mereka ada ayat Quran mereka ada sejarah sirah Nabi apa semua yang mengukuhkan ajaran mereka itu. Pada ketika saya keluar, tidak ada isu itulah.